All right. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. This is Cikgu Fahmi. So hari ni kita nak belajar bab subjek hari ni adalah subjek matematik moden, bab kebarangkalian. Okay, apa beza kelas hari ini dengan kelas yang sebelumnya adalah kelas hari ini Cikgu nak tunjukkan macam mana cara untuk orang dapat markah penuh dalam soalan, bagi soalan kebarangkalian. Biasanya keluar dekat kertas 2. Okay, sementara Cikgu setapkan, Cikgu tulis satu soalan, Cikgu 5, Cikgu get ready. Cikgu mohon jika jasa bagi awak untuk sharekan video ni kepada ramai orang lagi supaya ramai orang boleh dapat markah penuh untuk soalan kebarangkalian. Okay, dengarkan suara cikgu ni. And by the way, oh yes, kita dah ada orang yang masuk. Jadi cikgu satu tu, Nur Adila, hi. Waalaikumsalam Saif. Hi Naufal. Waalaikumsalam Fakrul. Okay, so sharekan video ni. Pastikan awak turn on notification supaya awak tak terlepas dengan live Cikgu Fahmi especially. Okay, so sementara tu cikgu tulis sekejap. Okey, kebarangkalian hari ini kita nak test dengan dua soalan. Dua Q R, lepas tu kita ada tiga S kat ni. Okay, dan semua mereka ni dalam kota. Okay.
So, cikgu harap semua orang dah sedia. Cikgu akan teraskan soalan and then cikgu tunjukkan macam mana untuk dapat markah penuh untuk soalan yang mudah macam ni. Okay, alright, jom. Let's get ready. First kali, ini adalah soalan kebarang kalian dan soalan kebarang kalian dia akan keluar dekat sound kurang jelas. Tapi ini, cikgu cadangkan kalau sound kurang jelas, cikgu cadangkan untuk pakai earphone. And cikgu tak kenapa, tapi sebelum ni okey je. Okay, tak apa. Cikgu akan cuba cakap dengan lebih kuat. Okay, cikgu cuba cakap dengan lebih kuat. Okay, so nombor satu, mari kita tengok soalan, kita fahamkan soalan dulu. Kat sini kita ada dua kumpulan kad, kumpulan pertama dan kumpulan yang kedua. So apa yang kita akan buatlah, kita akan pilih dan kita akan ambil secara rawak daripada kad kumpulan yang pertama dan kumpulan yang kedua. Memang ada cakap kat sini skoping, tapi dia ada skoping kat sini, skoping kat sini. So jadi dua. And then dengan menyaraikan semua kesudahan, cari kebarang kalian, kedua-dua kad dilabel dengan huruf. Okay, bila cakap pasal dilabel dengan huruf, kita tahu outcome dia mestilah huruf, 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 huruf. Okay, kebiasaannya soalan macam ni dah minta kan mudah kita senaraikan semua sampel-sampel, semua kesudahan. Okay, tapi untuk soalan ni tak ada. Jadi yang pertama dia suruh kita senaraikan dulu kedua-dua ni. Kat mana dia cakap senaraikan semua? Kat sini. Soalan ni dia berbahaya kerana dia minta dua benda dalam satu soalan. Perkara yang pertama minta lah, dia suruh kita senaraikan. Benda yang kedua minta lah kebarangannya, dua benda. So that's why cikgu rasa dia bahaya, sebab student, especially student yang maths yang sukakan nombor, dia akan cari kebarang kalian terus. Dia cari kebarang kalian terus dan dia lupa nak senaraikan. Maka tak dapatlah markah penuh tu. Okay, jadi cikgu nak tunjuk macam mana cara dia. Okay, kedudukan dilabel dengan huruf. Maknanya awak akan pilih huruf, maksudnya P, Q dengan A. Ini pula adalah T, S dan S, T dan juga U. Okay, jom kita buat. Cikgu suka pakai yang kotak-kotak tu sebab tu yang paling basic sekali. Okay, ada cara yang senang sebenarnya. Okay, tapi untuk ni kita buatlah kotak tu. Okay, jom kita try. Kita ada P, 2, Q, A. So kita tulis P, 2, Q, A. Alright, lepas tu yang seterusnya kita ada 3, S, 4, T, U. 3, S, 4, T, U. Dan kita pun buatlah garisan kotak-kotak macam ni. Okay, now mari kita tengok apakah kesudahan-kesudahan yang kita nak tu. Okay, kesudahan yang pertama adalah dia nak tahu semua, dua-dua tu mesti, dua-dua tu mesti huruf. So apa kita ada? Kita ada P mestilah dengan S, P mestilah dengan T, P mestilah dengan U. Okay, lagi kita ada Q, Q mestilah dengan S, Q mestilah dengan T, Q mestilah dengan U. And then kita ada R, R, S, R, T, R, U. Okay, so dekat sini kita boleh kira berapa yang kita telah derai, iaitu ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Maknanya sampel ataupun kesudahan yang kita nak adalah 9. So 9 per semua sekali, iaitu 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5 darab 4, 20. Okay, siapa yang gairah excited macam cikgu buat sekarang ni, memang tak dapat markah penuh. Mengapa? Sebab kita miss yang pertama ni, senaraikan. Kita hanya beri kebarang kalian, so kita dapat markah mungkin separuh, sebahagian yang kita dapat. Padahal untuk dapat markah penuh, awak tetap kena senaraikan. Senaraikan tak susah punya. Okay, so nak senaraikan, kita senaraikan ni je geng-geng ni yang kita write ni, iaitu PS, PS kurungkan, lagi P, T, lagi P, U. Okay, itu grup yang pertama. Grup yang kedua kita ada Q, S, Q, T,
E Q U. Okay, boleh dia. Last one adalah R S R T dan juga R U. Adakah ini dah lengkap? Belum lagi sebab kita kena letakkan tanda tu. Okay, bracket tu dan tuliskan sama dengan 9/20. Buat semua ni. Eh, tak nampak ke? Nampak ke tak? Oh, bawah tu tak nampak. Okay, cikgu turunkan sikit. Tapi cikgu boleh ke belakang kan? Sampai RU, kita boleh ke bawah kan sikit. Okay. Okay, so awak supposedly dapat semua ni lah, cikgu rasa. Okay, alright, cikgu tak dapat bawah, tak dapat kamera kena zoom out, tak dapat cikgu. Alright, alright, cikgu dah kebawahkan. Cikgu dah kebawahkan, so sepatutnya awak dapat 920, R tu adalah RS, RT dengan RU. Okay, boleh? Cikgu nak pergi ke soalan B pula. Okay, cikgu sendiri kena padam. Tapi cikgu takkan padam kotak ni lah. Kita dah buat lah. So cikgu akan padam semua dan tuliskan soalan B. Okay, soalan B. Sepingkat di level huruf dan nombor. Okey, cikgu tulis ringkas ni. Sepingkat di level dengan huruf dan sekeping lagi dilabelkan dengan nombor. Okey, cikgu bagi awak masa sikit untuk awak cuba dulu. Jangan tengok ni, ni bukan jawapan dia. Cuba dulu dan cikgu akan tunjukkan macam mana jawapan dia. Okey. Okay, jom kita buat. Sekepingkat label dengan huruf dan juga nombor. Nombor, kat, huruf dan nombor. Okay, first kali, macam sama juga, soalan sama. Dua benda iaitu senaraikan dan kebarang kalian. Senarai dan kebarang kalian. So, apa kita nak buat kat sini lah. First kali bila baca sekepingkat label dengan huruf, gariskan dan. Dan. Ingat dan kita sebab pasal apa? Dan ni. Dan ni dia macam, siapa yang masih keliru dan dengan atau ni. Dan ni dia mesti kena dulu. Contoh lah. Oh, bayangkan macam mak awak atau ayah awak cakap, okay, mak nak menantu yang macam ni. Dia handsome. Dia apa handsome? Handsome dan juga dan kaya. Contoh, handsome dan kaya. Kalau awak dapat lelaki handsome tapi tak kaya, boleh tak? Tak boleh. Okay. Kalau awak dapat kaya tapi tak handsome, boleh? Tak boleh. So ingat, kalau dan, kita mesti nak kena ada dua-dua. Handsome dan kaya. Berbeza dengan atau. Okay.
Kalau dan ni orang bayangkan macam parents yang rigid, nak juga kan? Nak juga. Okay, tapi kalau atau, atau ni lah parents yang tak kisahlah, takpelah. Okay, dia kata handsome atau kaya. So kalau dia handsome, tak kaya, boleh tak? Boleh. Kalau dia tak handsome, tapi kaya, boleh juga. Kalau dia handsome dan kaya, bonus. Okay, boleh juga. Yang tak boleh adalah tak handsome, tak kaya. So tu contoh sahaja, ingat eh. Atau ni parents yang tak rigid sangat, yang tak kisah, dan adalah parents yang nak yang tu juga. Okay, dia mesti ada kedua-dua ciri-ciri. Okay, so kat sini dan adalah mesti ada kedua-dua ciri itu. Alright, mesti ada huruf dan nombor. Mari kita tengok yang pertama sekali, P. Huruf, nombor. Ya. Huruf, huruf, tanah. Huruf, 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 tanah. Huruf dan nombor, nak. Huruf, huruf, tanah. Huruf, huruf, tanah. Nombor, nombor, nak. Nombor, huruf, nak. Nombor, nombor, tanah. Nombor, huruf. Nombor, huruf. Okay, Q pula. Huruf, nombor, sama. Huruf, nombor. Huruf, huruf, no. Huruf, nombor. Huruf, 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 nak. Okay, jadi yang pertama kita senaraikan dahulu semua yang dekat situ. Okay, senaraikan dulu semua yang ada dekat situ. Mungkin yang bawah sini tak nampak sangat eh. Okay, sekarang dah nampak eh. B juga, ni juga B macam ni, standard right. Okay, jom kita tengok sekarang. Kita tanda dulu P 3 kurungkan, P 4 kurungkan. Okay, dah, okay. Awak boleh buat barisan yang baru kalau nak. Kalau tak nak boleh sambung, tak ada masalah. Okay, sambung sendirilah. 2 S 2 T. Kita sambung dekat bawah. 2 U. Okay, and then to Q pula. Q 3, Q 4, and then R pula. R 3 dan R 4. Cuba saya maksud jawapan awak mesti huruf dan nombor. Huruf, nombor, huruf, nombor. Nombor, huruf, nombor, huruf. Nombor, huruf, huruf, nombor. Huruf, nombor, huruf, nombor, huruf, nombor. Okay, semua list awak ada dekat situ. Alright, okay. And jangan lupa komen dia. Ada kurungan macam ni, ada bracket ni. Sedalam dari bracket, letakkan koma, letakkan bracket sebagai penutup. Semua ni mesti ada. Okay, and then last kali apa yang perlu buat adalah kira je nyawak tip ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Maka jawapan awak adalah 9 per 5 darab 4, 20. Siapa tak hafal sifir, kira lah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tapi cikgu sure awak boleh, awak tahu sifir kan, lagi-lagi sifir 5. Okay, okay, boleh tak? So checklist untuk awak dapat markah penuh adalah nombor satu, kena pastikan soalan dalam soalan ni. Dua soalan dalam satu soalan ni. Dia suruh kita senaraikan dan cari kebarangkalian. Dan cikgu perasan soalan ni diulang berkali-kali dalam soalan SPM. Okay, dan maknanya adalah normal untuk awak senaraikan juga dan cari kebarangkalian. Okay, and cara yang cikgu mudah, yang cikgu rasa untuk senaraikan adalah untuk awak tak miss semua senarai-senarai itu adalah dengan menggunakan kotak ni. Ada banyak kotak lain juga awak boleh pakai, rajah
apa ni, rajah pokok. Ha, boleh pakai rajah pokok ataupun boleh pakai 2P, 3P, 4 secara manual daripada gambar pun boleh terpulang pada awak. Okey, tapi cikgu rasa cara yang paling selamat dan pantas adalah dengan membuat kotak ni. Boleh-boleh. 9/20 itu apa? 9/20 ni adalah kebarangkalian. Menyenaraikan yang pertama ni senarai. Bahagian kedua adalah kita nak kebarangkalian. So ni dia kebarangkalian ni. Okey. 9/20 tu adalah kebarangkalian. Eh, cikgu lupa tukis tukar ke B. Saya tip sangat. Ini soalan B. Okey. Cikgu beri pilihan pada awak. Satu soalan lagi ataupun kita berhenti kat sini. Baik, cikgu beri pilihan. Soalan lagi satu ataupun ataupun berhenti kat sini. Kalau berhenti kat sini maka cikgu ucapkan bye-bye. Kalau nak lagi satu soalan, cikgu bagi. Okey, cikgu bagi lagi satu soalan. Alright, apa kita ada kat sini? Soalan ni macam best. Okay. Okay, cikgu dah pilih soalan. This is soalan SPM tahun 2012. Sangat lama, sangat ancient. Okay, cikgu suka ada cipta ni. Cikgu nak soalan, nak soalan, nak soalan, nak soalan. Cikgu soalan cikgu orang lagi. Okay, jom kita buat. So, menunjukkan 3 kat nombor, bla bla bla. Okay, ni standard. Cikgu tuliskan nombor 1, 2, 6, 2, 3, 4, 6, 9. 1, 2, 6. Lepas tu 2, 3, 4, 5, 6, 9. 2, 3, 4, 6, 9. 2, 3, 4, 6, 9. So kita akan ambil kad daripada dua kotak ni secara rawak, of course, secara rawak. Secara rawak ni maksudnya kita ambil tanpa secara random. Maksudnya tak ada, kita fair lah, kita ambil dia secara adil. Macam kita tak ambil nak tengok-tengok intai dalam kotak tu, tak ada. Kita just ambil akan. Okay. Alright, tu so, nak pastikan yang kita fair ataupun kita adil dalam memilih kad-kad. Okay. Soalan yang pertama. Jadi maklumat tapi cikgu rasa oh, faham maklumat apa kan. Kita akan ambil 2,000 kotak ni. Okay, tanpa pengulangan of course. Okay. Soalan pertama dia akan suruh kita senaraikan sampel. Tapi yang mana boleh buat sampel tu tak apa. Kita skip ke soalan B, iaitu dia nak kita senaraikan sampel bagi semua kesudahan. Soalan dia adalah senaraikan semua sampel bagi kesudahan dan cari kebarangkalian bagi peristiwa. Dia suruh cari apa? Dia suruh cari kad-kad nombor sama ni pilih. Kad-kad nombor sama. Okey, cuba bagi masa awak cuba dulu. Make sure awak buat kotak awak dan gariskan mana yang penting
Okay, dan since awak tak mungkin tak salin, awak terus buat. So make sure dua perkara penting ni, iaitu senaraikan dan kebarang kalian. Dua benda tu mesti ada. Okay, selamat mencuba. Cuba lagi masa sikit. Soalan yang ada atau baik. Dua lagi pun tak apa. Okey. Saya kira sampai 5 lah sebab soalan ni soalan senang je. 5 4 3 2 1. Alright, jom. Cikgu hasilkan dulu kita punya kotak ajaib kita, kotak-kotak kebarang kalian tu eh. Okey, nombor yang sama tu. Okey. Macam mana kalau cikgu nak buat tanpa kotak tu? Boleh ke kita buat tanpa kotak? Boleh sebenarnya, boleh. First kali apa cikgu buat adalah dia nak kad-kad yang sama kan. Jadi kita tahu, cikgu tengok terus kat sini. Satu ada tak? Satu tak ada. Cikgu tak payah buat. Dua ada. Oh, dua ada. Jadi kebarang kalian cikgu ni senarai cikgu, mesti ada dua. Dua. Ada lagi tak? Tak ada. Enam ada enam. Satu enam. Ada enam. Okey, enam boleh. Dah siap? Untuk senaraikan dah siap. Bagi siapa yang tak faham macam mana cara cikgu dapat, cikgu tuliskan dekat sini. Cikgu tuliskan 1 6. Okey. Atas ni 2 3 4 6 9. Okey, padam sikit. Tak muat. 2, 2, 6, 6. Baik, tak tahu lah. Kering kan? Okay. Alright, lepas tu buatkan garisan ke bawah. Garisan melintang. Okay. Cuba tengok mana yang sama. Nombor tak banyak, so senang je. Satu, dua, dua ni je yang sama. Kan? Nah, dua ni je yang sama. Jadi lah, sedih cerita. Dua, dua dan enam, enam. Okay, dari kebarang kalian jangan lupa. Satu, dua. Satu, dua. So tulis dua. Per hasil darab semua ni. Kata ni satu, dua, tiga, empat, lima. Satu, dua, tiga. So 2 per 15. Mana dapat 15? 5 darab 3. Tak pandai sifir? Tak ada masalah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Okay. So jawapan dia 2 per 15. Siapa dapat sama dengan cikgu? 2 per 15. Okay. Baru masuk, alamak, tak apa. Cikgu hanya ulang soalan lama dan cikgu hanya tunjukkan cara untuk dapat markah penuh. Dapat 15. So 2 per 15. Alright, alright. So sampai dapat sama, bagi thumbs up sikit. And then kita akan pergi ke soalan B. Okay, soalan B pula. Awak minta atau kan? Maka kita bagi atau. Minta mak, oh mak mertua lah. Ayolah tu, minta mertua yang chill-chill sikit. Yes, atau. Alright. Apa dia minta? Dia minta satu kad bernombor perdana. Okay. Okay, kad yang pertama. Kita kad bernombor perdana atau kuasa dua sempurna. Kuasa, cikgu pada balik bawah sikit. Kuasa dua sempurna. Ok,
Okay, sebagai bantuan, cikgu bagi sikit awak punya ni. Macam lukis balik jadual kita. Kotak-kotak. Okay, so ingat atau siapa yang tahu kuasa dua sempurna. Kuasa dua sempurna ni adalah nombor-nombor yang macam contohnya 25. Sebab 25 ni boleh dipunca kuasakan jadi 5. So 25 tu adalah nombor kuasa dua sempurna. Okay, alright. Kalau dalam ni cik bagi hint sikit lah. 9 adalah kuasa dua sempurna. Sebab apa? 9 kalau dipunca kuasakan, kita boleh dapat nombor bulan, kan? So 9 adalah nombor kuasa 2 sempurna. Alright. Okay, mari cuba. Cikgu cuba congak betul dia punya cikgu ni. Nombor perdana adalah okay, dia dan dia. Okay. Keluar pula buku dia. Okay, cari kebarangkalian bahawa peristiwa okay, dua sempurna. Kuasa dua sempurna tak ada kat situ, ada dekat sini. Okay, this is interesting. Okay, jom. Okay, kalau atau macam mana awak nak tanda atau ni awak tanda satu per satu. Maknanya ataupun just tanda je. Kan bernombor perdana. Siapa nombor perdana? Siapa cakap satu salah. Nombor perdana bermula daripada dua. So semua dua ni kita tanda. Maknanya semua ni 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 6, 2, 9. Semua termasuk dalam list. And then itu nombor perdana kan. Macam dengan 2 ni pula. Ya juga. 2 2. And then 3 3. And then kuasa 2 sempurna. Kuasa 2 sempurna adalah 1 bukan, 2 pun bukan, 6 pun bukan. Tak apa. Jadi pula kuasa 2 sempurna yang atas ni adalah 4 4 4 9 9. Okay, right. So ingat atau ni dia adalah mertua yang tak kisah. Asal ada balun ni, boleh je. Asal ada, okay, bapa setuju. Okay, disebabkan semua yang tadi hijau ni ada. Walaupun tak sempurna eh. Contohnya 1, 2 1, 2. 1 tu bukan perdana. Okay, tapi kita kira 2 ni sebagai perdana. So masuk dalam list. Cikgu listkan sekarang 1, 2. Kenapa kita terima dia? Sebab 2 ni adalah nombor perdana. Okay, seterusnya 1, 3. Kenapa kita terima? Sebab 3 adalah nombor perdana. 1, 4. Oh, 4 bukan nombor perdana, tapi 4 adalah kuasa 2 sempurna. So that's why dia diterima juga. 1, 9. Kenapa diterima? Sebab 9 adalah kuasa 2 sempurna. Okay, now kita tengok 2 pula. 2 dengan 2, nombor perdana. Okay, dah, kita masuk 2 dengan perdana. So kalau 2 ni, semua yang ada nombor 2 ni adalah nombor perdana. Jadi listkan sahaja, teruskan tulis. Apa ragu-ragu? Enam, dua, sembilan. Okay, ingat atau ni as long as salah satu ciri-ciri tu ada, terus ambil. Ingat tu eh. Okay, okay, oh, cikgu lupa.
Hmm. Alright, so ingat kalau atau ni memang banyak sikit. Okay, sebab tak kisah kan? Cara banyak. Okay, kalau dan ni adalah orang cerewet sikit. Jadi memang sukar lah nak dapat calon tu. Okay, so calon ni sikit. Atau memang akan banyak. Okay, jadi kat sini ada berapa? Semua sekali ada? 15. Tolak 2, so 13. Is it? 13 per 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. So 13 per 15. Siapa dapat jawapan dia? Yeay! Dapat 13 per 15. Itulah caranya kita mendapatkan jawapan untuk kebarangkalian, terutama untuk soalan kebarangkalian kertas 2. Kertas 1 tak payah, kisah. Asalkan dapat jawapan, jalan. Okey, kertas 2 ni sebab setiap markah awak, setiap jalan kerja akan diberikan, jalan akan diberikan markah. Okey, alright. Okey, cikgu buka soalan sementara. Cikgu buka soalan, jika awak ada apa-apa nak tanya. Antara biasa soalan yang biasa cikgu dapat adalah kalau dua tanda ni kita kena kira kedua-dua ke? Tak, tak ya. Kita kira yang dalam kotak. Berapa kotak yang di tanda? Itu yang kita nak kira. So, ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Okay? Alright. Okay, siapa lagi yang dapat jawapan yang sama dengan cikgu? 13, 13. And cikgu harap awak listkan juga lah. Okay, awak list ni tak perlu tulis kat komen banyak sangat ni. Tapi kalau tulis pun, apa salahnya? Cikgu baca juga. Okay, alright. Itu sahaja daripada cikgu. Cikgu ucapkan terima kasih banyak-banyak. And cikgu ambil peluang ni untuk memberitahu anak berhubungan kata yang PDDI, kita orang buat live mengajar macam sekarang ni secara online di Facebook dan juga di Instagram setiap hari Isnin sampai Jumaat dan pelbagai subjek. Okay, termasuk maths, fizik, kimia dan biologi. Okay, so rajin-rajin follow, rajin-rajin share dekat IG kita ada PDDI online dan Facebook page yang sekarang awak tengok ni. Okay, make sure awak follow dan awak like page PDDI. Okay, itu sahaja daripada cikgu. This is Cikgu Fahmi. Assalamualaikum.